Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kita kembali dalam update PRU 13 bersama saya Siti Nadira Khalid. Naib Presiden PAS Salahuddin Ayub meminta agar Suruhanjaya Pilihan Raya SPR tidak terpengaruh dengan agenda UMNO yang mahu mengaitkan tarikh pilihan raya umum ke-13 dengan peristiwa berdarah 13 Mei. Menurut beliau, SPR perlu profesional dan sewajarnya mengelak dari sebarang perkara yang boleh membawa kepada ketegangan dalam menentukan tarikh pilihan raya umum PRU 13 nanti. Selepas berjaya membina kampus Kolej Universiti Insaniah Queen di Kuala Ketil, Kerajaan Negeri Kedah memberikan tumpuan untuk membina Mahad Tahfiz Sains pula. Ia akan dibina di Pulau Tuba Langkawi dengan perbelanjaan sebanyak 40 juta. Menurut Azizan, sebaik saya menerajui kerajaan, saya telah memfokuskan kepada pendidikan. Sekian saja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami akan melaporkan daripada perspektif yang sebenar.